Sekarang ni musim demam kan? Saya dengar ramai yang batuk. Okay, so saya akan share petua tentang batuk yang mungkin masih ada yang belum tahu. Batuk ni ada dua, jadi cara untuk merawatnya pun berbeza. Untuk batuk yang dah ada kahak, caranya kita campurkan madu, limau nipis dan air suam. Tapi kalau kita batuk berkahak, kita tak boleh simply pakai cara ni. Kita kena tambah satu lagi bahan, iaitu halia. Halia ni sifatnya panas, jadi fungsi halia ni adalah untuk mengeluarkan kahak dari badan kita. Apa tips legakan batuk yang mamak kamu ajar? Cuba share dekat sini. Mahu tahu lebih banyak rahsia kecantikan dan kesihatan nenek moyang kita? Follow dekat. Tak ada sehari tanpa madu.